adakah afdal bini saya pakai telekung warna putih atau hitam? Ni saya dah urai dah. Kalau lain pada warna ni, adakah termasuk menarik perhatian? Ha? Yang manik-manik. Apa dah ni yang manik-manik? Nak pakai warna putih ataupun hitam, boleh. Tak ada masalah. Tetapi nak menghadkan wanita pakai putih ataupun hitam, tidak ada dalil. Aisyah bintu Sa'ad, dia menyatakan, ra'aitu sittan min azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam alaihinna thiyabul asfar, mu'asfar. Aku lihat 6 daripada isteri Nabi, mereka itu pakai pakaian yang berwarna mu'asfar, kemerah-merahan. Bahkan ada riwayat pakai warna hijau, tawaf pakaian berwarna. Sehingga Al-Imam Ibn Abdul Barr sebut dalam At-Tamhid bahawasanya tidak khilaf di kalangan para ulama, wanita boleh pakai pakaian yang berwarna. Dia boleh pakai yang merah ke, kuning ke, warna apa, warna pink ke, dia boleh. Hatta pink tu orang lelaki kadang-kadang nampak macam perempuan sikit, tapi warna perempuan pakai. Umar bin Khattab tengok lelaki pakai al-barakat, warna yang berkilat. Dia kata, da'a lin-nisa, biar perempuan pakai warna ni. Apa hang pakai warna ni? Menunjukkan bahawa perempuan pada zaman tu pakai warna yang macam-macam. Kemudian orang di Teluk, mereka pakai pakaian warna hitam. Sebahagian orang kita mula anggap bahawasanya kalau nak sunnah ni kena pakai hitam. Ini tak tepat. Nak pakai boleh lah. Ada orang hitam dia rasa tak menarik, tapi ada orang hitam tu menawan. Tengok-tengok pakai hitam, terus berkenan. Jadi ada orang. So ini adalah benda yang, dan bukan ukuran. Kadang-kadang kita ni salah juga, orang boleh nak kena ingat. Arab Saudi bagus, tapi dia bukan ukuran kepada semua amalan. Arab Saudi hari tu kata tak boleh pakai, wanita tak boleh bandu kereta. Sekarang ni boleh lah ni. Masa dia kata tak boleh pandu, ada orang kita yang kuat sangat, konon salafi ke apa ni, sampai nak ikut, sampai nak kata wanita tak boleh pandu kereta. Kalau kita tengok masyayikh di Arab Saudi, sebahagian mereka tu hurai kenapa wanita tak boleh pandu kereta, tak munasabah. Dia kata wanita tu tak pandu kereta sebabnya bila dia pandu, maka syahwat dia meningkat. Bila syahwat dia meningkat, akan menyebabkan dia maka tak terangsang seksnya. Kerana gegaran kereta tu, sebab tu dia dilarang. Hai, Aisyah naik unta. Berlumba lagi dengan Nabi SAW. Ada yang kata wanita itu apabila dia bawa kereta menyebabkan ovari dia ni tergugah, kemudian rahim dia akan bergegar, maka akan menghalang peranakan dia. Tengok dalam video, macam-macam huraian masyayikh ni. Kadang-kadang mereka ni alim lah dalam bab-bab tertentu, dalam bab semayang, bab-bab ni mereka tak tahu. Orang wanita di Malaysia ni pakai bawa kereta tu pun beranak tak berhenti. Jadi ini semua kadang-kadang, janganlah kita picit pelak semua hak daripada Arab Saudi, semua jadi hujah. Ambil hak ada dalil semua tu, kita ambil lah. Lagikan mazhab tak boleh taksub. Ini kan nak taksub ulama Arab Saudi. Sama juga dengan Syekh Nasiruddin Albani dan seumpamanya. Bukanlah semua pendapat dia itu mesti dipakai. Ada juga pendapat-pendapat dia yang mukhalafah dengan jumhur secara terang. Zahabun muhallaq umpamanya, emas yang bergelung, yang diharamkan wanita memakainya menurut pandangan Albani umpamanya, ialah pendapat yang daif, yang ditolak oleh jumhur para ulama. Walaupun kita tahulah semua orang ada pendapat daif, tapi tak boleh kita tidak ada orang yang infallible. Ada orang yang maksum ataupun orang yang tak mungkin salah. Kita sendiri tahu berpuluh kali ganda mungkin salah. Sebab tu saya sebut pandangan-pandangan yang kita sebut. Apabila saya sebut pandangan tidak berpijak pada dalil dan tuan-tuan terang menyanggahi dalil, jangan pakai. Kerana bukan Nabi. Mufti bukan Nabi. Mufti orang lantik ya. Tapi apabila ada dalil, ada nas, ada hujah, kita pakai. Bukan kerana dia mufti, kerana dalil, kerana hujah. Kalau tak ada dalil, jangan pakai lah. Dan saya pun sebut benda ni menyelamatkan saya di depan Allah Azza wa Jal. Sebab daripada orang ikut, hang suruh orang ikut hang walaupun salah. Na'udzubillah. Jika tabayyan nyata di sisi tuan-tuan dalil yang menunjukkan salah apa pendapat yang saya bagi, jangan ikut.
jangan ikut. Kerana insan, insan manusia, dia akan salah. Setara mana dia buat pun, dia akan manusia. Dia bukan Nabi yang maksum.